Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita yang ketujuh, iaitu yang bertajuk sabar. Okey, hari ini kita akan sambung dalam bahagian hakikat sabar dan juga kisah pendek tentang kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, untuk pelajaran kita pada hari ini kita akan sambung tajuk minggu lepas, iaitu tajuk ikhlas. Okey, sambungan daripada pelajaran minggu lepas. Okey, semua dah sedia? Mari kita mulakan belajar. Kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah. Pada awalnya kita akan mengetahui apa itu hakikat sabar. Okey, ada 3 jenis hakikat sabar. Yang pertama, kita mestilah sabar dalam mengerjakan ketaatan. Okey, apa itu mengerjakan ketaatan? Iaitu sabar dalam menjalankan perintah Allah meskipun berat. Okey, contohnya nak solat, rasa macam susah, rasa macam malas, tapi kita tetap kena buat, sabar. Okey, Allah suruh buat, kita kena buat dengan ikhlas. Buat tu janganlah dalam keadaan marah kan, tak puas hati dan sebagainya. Buat tu dalam keadaan sabar. Kita tahu tu tanggungjawab kita. Berat macam mana pun kita kena buat. Sakit ke apa ke, tetap kena solat. Okey, kemudian tetap taat pada perkara yang telah diwajibkan ke atasnya meskipun banyak rintangan. Contohnya macam kita sekarang ni, alhamdulillah nak solat senang kan, tak ada apa-apa halangan sangat. Okey, kalau kita tengok saudara-saudara kita kat luar negara yang perang tu kan, diorang nak solat pun kena kacau. Orang kafir kacau, orang Yahudi kacau kan. Dia acu senjata, dia buat kita takut. Okey, nak solat pun dalam keadaan yang tak selesa. Kita ni patut bersyukur sebab kita solat dalam keadaan yang tenang, tak ada gangguan kan. Okey. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan maksiat. Okey, apa maksudnya? Iaitu kesabaran hendaklah diterapkan dalam meninggalkan maksiat. Okey, sabar tu kena terapkan untuk kita tinggalkan benda-benda yang Allah larang. Kena sabar. Allah kata tak boleh, okey sabar, jangan buat. Macam tu. Okey, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut orang yang mampu meninggalkan maksiat sebagai orang yang kuat yang hakiki. Okey, Nabi sendiri sebut orang yang kuat tu bukanlah orang yang pandai bergusti ke, pandai berlawan, pandai main senjata, tak. Tapi orang yang kuat, betul-betul kuat ni, iaitu orang yang boleh meninggalkan maksiat. Dia boleh elak benda-benda yang Allah tak suka. Okey, ada hadis yang disebut daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu telah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya orang yang kuat bukan orang yang kuat bergusti, iaitu mengalahkan lawannya, tetapi orang yang kuat adalah orang yang mampu mengawal dirinya ketika dia sedang marah. Marah ni salah satu maksiat lah, salah satu perbuatan dosa. Okey, bila kita dapat lawan diri kita daripada marah, itu pun adalah tanda-tanda orang yang kuat. Bukan semua orang boleh mengawal marah dia kan. Tapi kalau kita mampu buat, insya-Allah kita ni sebenarnya orang yang kuat. Tak semestinya awak pandai gusti, awak kuat kan. Tak. Okey. Ni adalah orang kuat yang sebenar. Okey, kemudian yang ketiga, hakikat sabar yang ketiga, iaitu sabar dalam menerima musibah. Hidup kita ni mestilah ada masalah, betul tak? Ada ujian dan sebagainya. Okey, sabar dalam Islam bersamanya dengan usaha bersungguh-sungguh untuk mencari penyelesaian. Okey, kalau kita ada masalah, kita kena sabar dulu. Dalam masa yang sama, kena usaha sungguh-sungguh untuk cari jalan penyelesaian. Contohnya, macam mana aku nak belajar online ni? Handphone ada satu je, adik-beradik ada 3. Okey, kena usahalah untuk cari penyelesaian. Bagi abang guna dulu ke kan. Kalau abang tu guna Google Meet, kita tak guna, bagi abang dulu. Nanti kita buat kerja petang sikit ke. Okey, cari penyelesaian. Okey, yang kedua, ketika itulah sabar bertemu dengan tawakal. Bila mana kita ada masalah, masa itulah kita perlukan sabar dan juga kena tawakal. Kita dah sabar, kita dah usaha, tapi dalam masa yang sama kena tawakal, kena serah pada Allah. Okey, Allah yang akan bantu kita. Okey, kemudian kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni dosa-dosanya. Dosa-dosa siapa? Dosa-dosa orang yang sabar dalam menerima musibah. Dia ada masalah, dia tak marah Allah kan. Dia tak salahkan siapa-siapa. Dia sabar cari jalan penyelesaian. Okey, ini pun ada hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, iaitu yang maksudnya segala sesuatu yang menimpa seseorang muslim, baik berupa rasa keletihan, kesakitan, kegelisahan, kesedihan, gangguan, gundah gulana maupun duri yang mengenainya. Apa-apalah keburukan yang kena kat kita adalah ujian baginya, dan dengan ujian itu Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni dosa-dosanya. Riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Okey, hadis ni mengatakan bahawasanya kalau apa-apa yang kena kat kita, ujian apa-apa pun, sedih, sakit,
Kan, walaupun duri tertusuk kat anggota badan kita pun, bila mana kita sabar, Allah akan ampunkan dosa-dosa kita. Kan, betapa besarnya pahala sabar ni sebenarnya. Walaupun nampak mudah, tapi sebenarnya bukan semua orang boleh buat. Tapi kita cuba amalkanlah. Okay, sebab Nabi sendiri pun sifatnya seorang yang sabar. Apa-apa orang buat kat dia pun dia tetap sabar, tak balas. Kan? Dalam riwayatnya, Rasulullah SAW selalu bersifat rendah hati dan pemaaf. Tiada terhitung banyaknya cacian dan hinaan yang diterima beliau dari kaum kafir Quraisy. Namun, beliau tetap berbuat baik terhadap orang-orang yang menghinanya itu. Salah seorang yang sangat membenci Nabi Muhammad SAW adalah seorang nenek tua Yahudi yang kebetulan jika Nabi berangkat menuju ke masjid selalu melewati rumah si nenek. Suatu hari Rasulullah hendak melewati rumah itu dan nampak si nenek yang sedang menyapu rumahnya. Si nenek dengan buru-buru mengumpulkan sampah dan debu dari rumahnya. Ketika Rasulullah lewat di depan jendela, maka dilemparkanlah sampah dan debu itu. Rasulullah pun terkejut. Namun ia tidak marah begitu tahu siapa yang melemparnya. Malah Rasulullah mengangguk sambil tersenyum. Assalamualaikum, sapa Rasulullah. Nenek itu malah melotot kepada Rasulullah. Anyah kau, kata si nenek. Keesokan harinya, Rasulullah hendak melewati rumah itu lagi. Dan ternyata si nenek sudah bersiap-siap lagi melempar Rasulullah dengan kotoran. Kali ini dia juga meludahi Rasulullah. Namun, bagaimanakah sikap Nabi Muhammad SAW? Lagi-lagi, Rasulullah hanya tersenyum dan berusaha membersihkan pakaiannya. Si nenek menjadi tambah marah karena Rasulullah SAW tidak tampak emosi sedikit pun. Begitulah, beberapa hari Rasulullah lewat di depan rumah nenek tersebut. Setiap kali itu pula, ia menerima lemparan sampah, debu, dan lain-lainnya. Rasulullah tetap saja tidak marah terhadap nenek tua Yahudi tersebut. Suatu hari, Rasulullah SAW lewat lagi di depan rumah sang nenek. Tapi, kali ini tampak ada yang berbeda. Si nenek tidak terlihat di depan rumah seperti biasanya. Padahal Rasulullah sudah bersiap-siap untuk menyapa nenek tersebut. Aneh, pikir Rasulullah. Pasti ada sesuatu yang sedang terjadi pada si nenek. Lalu Rasulullah mendatangi dan bertanya kepada tetangga si nenek. Apakah engkau tahu apa yang terjadi dengan nenek di sebelah rumah ini? Aku tidak melihatnya hari ini. Tetangganya pun menjawab pertanyaan Rasulullah. Mengapa engkau begitu peduli pada dia, wahai Rasulullah? Bukankah ia selama ini selalu menghinamu? Mendengar pertanyaan dari tetangga si nenek, Rasulullah hanya tersenyum. Tetangga itu lalu menjelaskan bahwa si nenek tinggal sebatang kara dan kini ia sedang sakit keras. Maka dengan segera Nabi Muhammad SAW menuju rumah si nenek yang sedang sakit. Di rumah itu, Rasulullah membantu memasak, mengambilkan air dari sumur, dan membersihkan debu-debu di rumah. Si nenek merasa begitu heran melihat ada orang yang berbaik hati membantunya. Ia pun berusaha bangkit dari tempat tidurnya, dan alangkah terkejutnya si nenek ketika tahu siapa sebenarnya orang tersebut. Dan begitu melihat wajah Rasulullah yang sangat tulus merawatnya sewaktu sakit, si nenek itu pun langsung menitihkan air mata. Selama ini, tidak ada seorang pun yang mau merawat si nenek. Akan tetapi, orang yang selama ini dihina si nenek terus-menerus malah menjadi satu-satunya orang yang bersedia merawat si nenek dengan penuh kasih sayang. Si nenek pun segera meminta maaf kepada Rasulullah, sembari terus mengeluarkan air matanya. Pada akhirnya, si nenek mendapatkan hidayah untuk memeluk agama Islam dan menjadi seorang muslimah yang taat.
Banyak sekali orang yang masuk Islam mengikuti jejak si nenek karena melihat akhlak Rasulullah yang sangat luar biasa ini. Begitulah salah satu kisah teladan tentang kemuliaan hati Rasulullah. Semoga kita bisa mencontoh apa yang beliau lakukan kepada orang lain yang telah berbuat jahat dan senantiasa bersedia memaafkan seperti yang diajarkan Nabi kita Muhammad SAW. Okey, selepas ni anda akan tonton kisah pendek yang berkaitan dengan kisah kesabaran Rasulullah SAW ada dalam buku teks muka surat 40. Okey? Okey, cerita tadi tu dia lakonkan semula, okey, kisah yang mana Nabi Muhammad SAW dizalimi nenek tua Yahudi. Okey, macam dalam buku awal lah, muka surat 40. Okey, Ustazah bacakan dan Ustazah terangkan semula. Dikisahkan setiap kali Rasulullah SAW melintasi di hadapan rumah seorang wanita tua, Nabi selalu diludahi oleh wanita itu. Maksudnya wanita tua tu selalu ludah Nabi. Benci lah nak katanya kan, benci sangat dengan Nabi, dia ludah Nabi. Okey. Suatu hari ketika Rasulullah SAW melintasi rumah wanita itu, baginda tidak bertemu dengannya. Hari-hari selalu kena ludah, tiba-tiba satu hari Nabi lalu tak jumpa perempuan tua tu kan. Kerana ingin tahu, baginda pun bertanya kepada seseorang tentang wanita tua itu. Nabi pun tanyalah orang-orang sekitar situ kan. Mana orang wanita tua yang selalu ada tu? Lantas orang itu merasa hairan. Mengapa baginda bertanyakan khabar tentang wanita itu sedangkan wanita itu bersikap buruk kepada baginda? Orang tu pun heranlah, kenapa Nabi tanya pasal perempuan tua tu kan jahat dengan Nabi. Kan? Setelah mengetahui bahawa wanita itu sakit, baginda terus menziarahinya. Bila dapat tahu je perempuan tu sakit, Nabi pun pergi ziarah dia. Tengok betapa baiknya akhlak Nabi. Walaupun orang tu selalu buat dia, kalau kita marah kan, orang tu buat sekali pun kita dah marah. Tapi orang ni, hari-hari dia buat Nabi tak pernah marah. Bahkan Nabi melawat dia waktu dia sakit. Okey, lepas tu ketika wanita tua itu sedar bahawa orang yang menziarahinya adalah orang yang selalu diludahinya, ia pun menangis. Dia nangislah sebab tak sangka Nabi, baiknya Nabi. Aku buat jahat macam mana pun dia tak balas. Dia buat baik lagi dengan aku. Di dalam hatinya berbisik, betapa luhurnya budi orang ini walaupun setiap hari aku meludahinya, tetapi dia tetap menziarahiku. Dia rasa macam terharulah sebab Nabi tu baik sangat. Walaupun hari-hari dia ludah Nabi tetap ziarah dia waktu dia sakit. Dengan rasa terharu, wanita tua itu lalu bertanya, "Wahai Muhammad, mengapa engkau menziarahiku padahal setiap hari aku meludahimu?" Rasulullah SAW menjawab, "Aku yakin engkau meludahiku kerana engkau belum tahu tentang kebenaranku." Nabi bersangka baik dengan dia. Nabi kata, Nabi yakin perempuan tu ludah dia sebab dia belum tahu tentang kebenaran Nabi Muhammad dan agama Islam lah. Jika engkau mengetahuinya, pasti engkau tidak akan melakukannya. Itu akhlak Nabi kan. Nabi tunjuk contoh yang baik. Mendengar jawapan Rasulullah SAW, wanita tua itu pun sebab dia rasa nak menangis lah. Lalu dengan penuh kesedaran, ia berkata, "Wahai Muhammad, mulai saat ini aku bersaksi untuk mengikuti agamamu." Dengan akhlak Nabi tu, dia rasa tertarik sangat dengan Islam sampai dia kata, mulai saat ni, aku nak ikut agama engkau. Agama Nabi Muhammad lah, agama kita iaitu agama Islam. Lantas wanita tua itu melafazkan 2 kalimah syahadah. Subhanallah. Okay, betapa indahnya akhlak Nabi sampai orang masuk Islam sebab tengok akhlak dia. Orang nampak Islam tu daripada akhlak Nabi pada zaman tersebut. Okey, itu adalah tentang kisah kesabaran Rasulullah SAW. InsyaAllah mudah-mudahan kita cuba untuk mencontohi kesabaran Nabi Muhammad SAW.